Semua hari ini terkebutan nak share dengan korang tentang produk daripada Althea Korea, iaitu Bare Essential Set 1. Okey, terkebutan dah buka sebenarnya. Ha, jadi dia unboxing, terkebutan dah unboxing tadi. Dalam dia ada semua ni. Bare Essential ya, daripada Althea Korea. So, Tuku Butan suka sangat produknya. Tuku Butan dah test dekat tangan. Tuku Butan test semualah dia punya produk ni, iaitu primer water, contour cleanser dan fixer cream.